Quran Ustaz, hmm. uh, salah satu daripada syubuhat-syubuhat yang dibawa oleh uh, kata apa pendakih hmm. Syiah ni adalah uh, semasa pembukuan Quran pada hmm. zaman Uthman bin Affan radhiyallahu hmm. an. Akan uh, berlaku peristiwa yang mana Uthman suruh bakar Quran hmm. tu. Hmm. Betul? Maksudnya dia orang uh, dia kata se -se -se semasa proses pembukuan tu Uthman Betul. telah menggugurkan Ben, uh, saya kata petunjuk-petunjuk di dalam Quran contoh macam ada ayat Quran okay. innallaha astafa adam wa nuhan wa ala ibrahim wa ala imran ala alamin dia kata ayat yang sebenar dia adalah innallaha astafa adam wa nuhan wa ala ibrahim wa ala imran wa ala muhammadin ala alamin okay. Ha, jadi dia kata di situ sahabat telah khianat dia gugurkan benda-benda okay. macam tu Maaf. Supaya isu ni menjadi okay. so, macam mana kita nak address okay. Ini? first thing first masalah pertama pembukuan al-Quran kan Quran Karim dia ada dua stage stage pertama Quran ni dikimpunkan sekali kata dia hanya dalam hafalan dan pada zaman nabi hidup pun sebenarnya memang ada para sahabat menulis Quran ada personal dari nabi lantik kita tahu ada ada personal sebab nabi kata apa la taktubu anni nasai muslim nabi kata jangan kamu tulis daripada aku wa man katabi anni ghayr al-Quran macam apa tulis daripada lain Quran falyamhu padamkanlah ia so nabi berikan arahan <coughs> kepada mereka siapa tulis lain Quran padam dan nabi sendiri seorang salam ada 42 orang sahabat yang nabi lantik khusus untuk tulis Quran every time turun ayat tertentu nabi kata panggil si fulan min si fulan Maksudnya jadi juru tulis Quran, tulis rasmi. Quran. Ha, rasmi. Oh. Kalau dalam dalam pembidang ini Hayy Ibn Kathir, dia letakkan 42 orang yang Nabi lantik untuk menulis Al-Quran dengan nama mereka siapa semua sekali. Okey. So jadi semua tulisan ni tetap pernah digabung. Tak digabung sekali. Ha, cuma cuma tulisan tu tadi berada pada orang ni lima lai, orang tu tiga lai, orang ni sekian lai. Ini berasingan lah. So bila zaman Abu Bakar As Siddiq Al-Anhu, Nabi wafat tahun ke-11. Hijrah. 12, 13. Abu Bakar As Siddiq Al-Anhu lepas dia ambil alih kuasa sebagai khalifah. Dia uh, telah dinasihatkan oleh Umar. Umar nampak bahawa uh, kematian penghafal Quran banyak. Bagi ketika pergi perang dia yang hafal Quran duduk depan sekali. Dan dia mati dulu. Yeah. Nah, kita ni kalau dia ni duduk belakang sekali. Ustaz yeah. mana belakang? <laughs> <laughs> ustaz belakang. <laughs> ustaz tadi kat belakang. Ustaz kan. kata apa-apa roja Apa, -apa roja <laughs> <laughs> <roger>. Ha begitu <laughs> tadi. <tolong laughs> jadi jadi para sahabat Nabi ustaz tadi yang yang penghafal Quran ni Umar tengok. Perang Yamamah, perang dengan golongan Nabi Palsu, perang dengan orang murtad, orang tak nak bayar zakat. Geng-geng-geng banyak mati. So Umar bimbang nak, takut nanti ada masalah. Diorang memang hafal Quran ketika tu. Tapi guru Quran ni makin banyak mati. So Umar nasihat pada Abu Bakar, kumpulkanlah. Kan? Dia kata takut nanti apa terjadi nanti. So Abu Bakar kata, ah, macam mana aku nak buat benda Nabi tak buat? Tak benar tulisan tu ada tapi tak digabungkan. Macam mana aku nak aku nak gabungkan? kata Abu Bakar pada Umar. Lalu Umar pujuk-pujuk sampai Abu Bakar pun dah serapang dada. So dia orang pun pilih ketika tu untuk kumpulkan Quran yang ada pada tangan orang ramai ni kepada Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit dia lah mengumpulkan daripada semua orang dan semua orang diterima tadi hanya bila dua saksi. Bawa Quran yang kau tulis depan Nabi, depan Nabi tulis ah, kan? dua saksi. Siapa nampak kau tulis depan Nabi? Dia bawa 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 kumpulkan. Dia kumpul jadi bind sekali. Dia memang pengisytiharan dia macam tu. Jadi dia pun kita kata himpunan tu dah ada. Hmm. Dah ada dah. So yang penghimpunan, himpunan yang berlaku zaman Abu Bakar tu adalah himpunan helayan helayan Helai -helai zaman tu Nabi. gabung sekali. Sebab tu bila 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 Zaid bin Sabit kata aku tak jumpa ayat sekian ayat sekian kecuali pada orang sekian, sekian bukan ayat tu tak pernah ada. Hmm. Tulisan tu. Dia hafal-hafal, hmm. tulisan tu tak ada, kecuali pada orang sekian-orang sekian je hmm. Tulisan tu, hafalan dia orang ingat So, dia menggabungkan, bind together, simpan dengan Abu Bakar Lepas tu bila zaman Abu Bakar, Abu Bakar mati Simpan kat Umar hmm. Dia minta buka eh, Quran tetap syafawi hmm. Belajar Siap Quran mulut ke mulut, ke mulut. Hmm. Yes, kemudian bila sampai zaman-zaman zaman Uthman bin Afarul anhu Berlaku peperangan uh, penaklukan Armenia, Azerbaijan So, tentera Islam datang daripada Iraq, daripada Mesir, daripada Syria kan, daripada Syam datang berkumpul di sana. Tiba, Tiba bacaan Quran berubah. Bukan berubah. Hmm. Sebab Nabi ketika terima Quran, Nabi baca Quran dengan terima Quran dengan Quraisy punya bahasa. Hmm. Tapi ketika Nabi bacakan Quran kepada qabilah-qabilah Arab yang lain, ada kadang-kadang dia tak boleh ikut bacaan Quraisy. So hmm. Nabi minta izin kepada Allah Taala agar benarkan baginda baca lebih daripada satu bacaan. Hmm. Yang itulah timbul kiraat so, Nabi, asal usul Itu asal usul kiraat dia. sebenarnya Sebab tu kiraat tadi mesti Nabi yang baca Bukannya dialek kaum tersebut Nabi pernah baca tak macam tu Sebab tu dia tak boleh gym jadi ga, <laughs> Jadi <laughs> Amin Musim lah <laughs> Kof jadi gah musdagim kan <laughs> Ihdina hmm. uh, sirotal musdagim Tak boleh Macam <laughs> <Nabi> kenal Nak <laughs> kenal kan nah. Tapi <laughs> tak boleh Pusing mana pun tak boleh Walaupun dia kata ini orang tempatan cakap Walau Sebab so, Nabi tak nak baca macam tu <laughs> Kalau awak nak baca, awak oh, kena baca. Nabi baca. Ya. Yeah. Nabi tak nak baca tak boleh. So, macam kita dengar wahduha Jubru Duha tu sebab Nabi jumpa kaum-kaum Arab yang tak boleh sebut macam Quraisy. Sebab so, minta izin kepada Allah untuk benarkan. Jadi para sahabat yang mendengar Quran dari Nabi pada hari A atau hari B atau hari C. Kadang-kadang dua orang hafal yang apa dia dengar hari itulah. Hafal sebutan yang berlaku hari itu. Yeah. lalu bila mereka berpindah, separuh pergi Syam, pergi ke Iraq, pergi ke mana. Hak kat sini masalah anak murid mereka hafal apa yang mereka ajar. Hmm. Dan bila mereka bergabung dekat Selain Armenia lepas. Azerbaijan punya peperangan ha ah, saya go lain <laughs> eh engkau <inggul laughs> dah lain ai ah, okay. sama tapi bacaan lain. Yeah. Di dekat situlah ah. timbul tajuk uh, Huzaifah bin al dia balik ke Madinah dan minta pada Uthman bin Affan untuk cepat-cepat dapatkan umat ini sebelum mereka bertelagah tentang Quran seperti mereka bertelagahnya ahli kitab. Hmm. Di situlah Uthman bin Affan panggil lima orang Ketua dia tak Zaid bin Thabit Yang kumpul zaman Abu Bakar tadi Empat orang lagi daripada Quraisy. Dan suruh tulis semula Dan ketika tu lepas tulisan tu dibuat lah Dia pesan pada mereka Kalau korang bercanggahan ikut bahasa Quraisy. Ikut bahasa Quraisy. Ya yeah, sebut, macam tabuk dengan tabut hmm. Tabut peti Tabuk peti Tabuk cara Madinah sebut Tabut cara Mekah sebut Ikut tabut Ikut tabut Itulah bahasa Rasulullah yeah. Jadi ah. itu contoh lah kita kata dari segi sebutan Itu masalah tadi Sebutan tu, bila tulisan tu dibuat Maka Osman bin anhu istiharkan Siapa-siapa ada Simpanan hmm. peribadi bakar Dia bukan pergi bakar jumpa orang tu Maksudnya korang kau bakar hmm. tak, Dia bagi arahan saja. Tapi dia tak enforce mandatory. Tak ada, tapi benda tersebut disebarkan Bila disebarkan hmm. beberapa naskah tadi hmm. Dihantar ke tempat-tempat Pelusuk negeri Islam So yang inilah sebagai rujukan untuk tulisan. Tidak yang lain. Sebab ini dapat dari master copy yang hmm. asal. Yang pada, pada tahun Rasulullah wafat tu. Hmm. Tahun 11, hmm. 12, 13 kan tahun tu. Dikumpulkan. Kemudian dijadikan master copy. Kemudian ditulis balik semula. Hmm. So kalau bila orang tu nak, nak, nak kata ada perubahan. Dia kena bawakan saksi. Saksi itu hmm. mesti daripada orang zaman berkenaan sendiri. Oh, sudah. Contoh hmm. macam Balik pada hmm. tadi Ali memang tadi cakap apa oh, kan? Kalau betul lah digugurkan Kalau betul gugurkan kan dia dia? takkan ini, ini masalah ha. kita ada penghafal Quran mutawatir hmm. Ini bukan Quran ni bukan dihafal oleh 3-4 orang Ah tak ada lebih, ah, lebih kurang eh, tak <laughs> ada. Setiap huruf, setiap baris daripada Quran tadi titik, Setiap bunyi tadi takkan tertinggal hmm. Cuma saya ada satu soalan Kenapa di zaman Osman tu dikumpulkan sekali lagi. Maksudnya bukan kumpul, ha. disatukan tulisan. Oh, digabungkan hmm. tujuh bacaan tu menjadi satu rasam, satu, satu penulisan. Tulisan, yes. Ah, Jadi okay. siapa yang menepati sebab tu zaman sekarang, kita nak baca Quran macam mana, dia kena A menepati riwayat atau B menepati rasam. Maksudnya apa-apa periwayat -apa boleh dibaca cara Osman tulis. Ah ha, di, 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 sini dia dua. Jadi maksud dia untuk menyokong bahawa tulisan tadi apa bacaan tu betul hmm. sama ada A riwayat atau B menepati rasam tulisan Quran tadi yang ditulis zaman Uthman bin Anhu. yang mana tulisan tu tadi adalah ambil daripada himpunan yang asal yang tulis daripada Nabi SAW yang disatukan sebab tu bila orang tu kata macam telah digugurkan dia kena masalah kat sini still masuk kepada tajuk eh para sahabat buat apa dan sama farisi tak mati lagi dia buat apa lah patut jadi saksi kepada Aa, ayat tu kalau kat sini masalah <laughs> tadi Aa. kat dia kalau dia, dia sering sebut ni dia lupa mm -hmm kelupaan mereka ni kan kedangkalan dalam mereka menyusun apa strategi untuk menjatuhkan Islam punya sumber ni dorong lupa orang-orang berkenaan hidup lagi Ali hidup lagi bahkan imam-imam 12 yang mereka ada kan hmm. imam tu Hasan hidup lagi Hussein hidup lagi dorong buat apa Ha, soalan, Laki. buat apa? Takkan unless awak nak kata orang, tapi lah topel balik dengan tak Takiya. Takiyah. Hmm. Tak hmm. ya. Last kali last kali in the end boleh dikatakan mereka meletakkan semua imam-imam yang dikatakan sebagai warak, sebagai berani, sebagai mempertahankan kebenaran menjadi pengecut, bacul dan juga Penekut. mendiamkan diri ya. Hmm. Tak. Tapi Ustaz